Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dikasihi sekalian, alhamdulillah pada petang ini kita secara langsung bersiaran dalam Al-Kuliah dan bersama dengan guru kita Habib Ali Zainal Abidin. Dan alhamdulillah pada petang ini kita akan sambung lagi kupasan surah Al-Kahfi, ayat yang diturunkan di Mekah tentang pemuda-pemuda yang ditidurkan di dalam gua. Dan insya-Allah Habib akan menyambung beberapa ayat lagi ke akhir siaran. Sama-samalah kita mengambil pengajaran daripada apa yang akan disampaikan oleh Habib. Silakan Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sambung pelajaran kelas tafsir surat Al-Kahfi. Sebelum kita memulai, bersama-sama kita berdoa, moga-moga Allah Subhanahu wa taala bukakan hati kita untuk memahami, menghayati serta mengamalkan apa yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quranul Karim, insya-Allah. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ayat yang ke-11 daripada surat Al-Kahfi, firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Lalu kami tidurkan mereka di dalam gua beberapa tahun lamanya. Kemudian mereka itu kami bangunkan, supaya kami mengetahui manakah di antara dua golongan yang lebih tepat perhitungannya tentang lama mereka diam di dalam gua. Kami kisahkan kepada engkau pengkhabaran mereka dengan sebenarnya. Sesungguhnya mereka itu adalah pemuda-pemuda yang beriman kepada Tuhan, dan kami tambahi mereka itu dengan petunjuk. Fadarabna ala adhanihim. Fadarabna ala adhanihim. Dalam terjemahan disebutkan dan telah kami tidurkan. Kalau kita merujuk kepada arti perbahasa, daraba itu artinya memukul. Adhan itu telinga. Yakni darbul adhan yang dimaksudkan itu bukan memukul telinga tetapi menutup telinga. Memang yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini, Allah menidurkan mereka, pemuda-pemuda yang lari membawa agama ke dalam gua untuk menyelamatkan diri mereka. Dan Allah Subhanahu wa taala menidurkan mereka. Tetapi bahasa yang dipergunakan oleh Allah cukup teliti dan cukup tepat dalam penggunaannya. Allah tidak menyebutkan dan kami tidurkan, tapi Allah menyebutkan dan kami tutup telinga mereka. Lebih halus ungkapan itu dengan Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahukan bahwasanya peran utama yang bermain pada anggota tubuh badan manusia ini, khususnya bagi mereka yang tidur, adalah telinga. Orang terkadang tidur tapi matanya terbuka, tapi dia tidur. Seseorang tidur walaupun matanya terbuka, tapi kalau telinganya itu tertutup, tidak mendengar apa-apa, dia pun boleh tidur walaupun dalam keadaan terbuka. Tetapi terkadang mata boleh tertutup, tapi telinga selagi masih berfungsi boleh dengar apa yang di sekeliling,
maka orang itu tak boleh tidur. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, berfirman, fadarabna ala adhanihim, kami tutup telinga-telinga mereka. Sebagai kiasan bahwasanya tidur yang begitu lelap, tidur yang diperuntukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidur itu akan menghabiskan masa yang cukup lama. Seseorang kalau tidur dan dia mendengar sesuatu, walaupun suara bunyian itu halus, kalau telinganya boleh detect suara itu, maka dia akan terganggu dan terjaga daripada tidurnya. Sebab pendengarannya boleh detect sesuatu yang berbunyi. Terkadang orang bila mana nak bangun pada time-time tertentu, dia pasang alarm supaya dia boleh bangun dengan suara yang berbunyi yang boleh didetek oleh telinga. Allah Subhanahu wa taala ketika menghendaki kepada mereka Ashabul Kahfi untuk ditidurkan dalam masa yang lama, Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan kami tutup telinga-telinga mereka sehingga tak mendengar apapun juga. Tidur mereka begitu selesa, tak terganggu dengan bunyian-bunyian apapun juga, sehingga mereka itu tidur dengan begitu lelap dan begitu nyenyak dalam masa waktu bertahun-tahun lamanya. Ini maksud daripada firman Allah, fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina, dan kami tutup telinga-telinga mereka di dalam gua sinina, bertahun-tahun, adada bilangannya. Mereka ahli tafsir, kalau Allah Subhanahu wa taala memberitahukan mereka tidur bertahun-tahun, sudah memadai, bermakna tidurnya itu adalah lebih daripada 1 tahun. Sebab sinin itu plural daripada sanatun. Sanatun setahun. Kalau sinin bertahun-tahun, plural. Tapi dalam ayat ini Allah tak cukup menyebutkan bertahun-tahun, tapi sebutkan bertahun-tahun jumlah bilangannya. Memberikan satu isyarat bahwasanya tidurnya mereka Ashabul Kahfi itu bukan tahunnya 3, 4, 5, walaupun itu bahagian daripada plural sinin. Tapi bila mana disebutkan adada, maknanya lama tahunnya. Sehingga kalau kita pada penghujung kisah itu, ramai daripada ahli tafsir yang mengatakan kalau tidur mereka Ashabul Kahfi berada di dalam gua adalah 309 tahun, dan itu jumlah bilangan yang cukup banyak. Maka untuk memberikan isyarat akan lamanya Ashabul Kahfi tidur di dalam gua, Allah Subhanahu wa taala beritahukan sinina adada, bertahun-tahun bilangan tahunnya, yakni lama sangat mereka Ashabul Kahfi tidur di dalam gua. Sidang penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tidur ini bahagian daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wabtigha'ukum min fadlih. Dalam Al-Quran, dalam surat Ar-Rum, Allah berfirman, dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, manamukum bil-lail, tidur kamu di waktu malam, wan-nahar, dan juga tidur kamu di waktu tengah hari, yakni kiasan kebiasaan mereka tidur di waktu qailulah. Dikategorikan oleh Allah tidur itu bahagian daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan oleh kerana seseorang yang berada dalam keadaan tidur, yang dia tidak sedarkan diri, tak tahu apa yang berlaku kepadanya ketika tidur. Mungkin seseorang ketika tidur dia boleh bercakap sesuatu. Terkadang seorang sedang tidur boleh duduk ataupun berjalan kemudian balik lagi tidur. Dia tidak dalam keadaan sedar. Terkadang juga orang tidur, anggota tubuh badannya ini yang dia tak dapat mengawalnya, peredaran darah dan semuanya itu adalah dikontrol oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan manusia itu sendiri tidak dapat mengawal dan mengontrol kepada tubuh badannya. Letak tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala di dalam tidur juga adalah kembalinya energi yang sudah dipergunakan oleh manusia sebelum tidur. Bila mana tidur, bangkit daripada tidur, bangkit kembali energi,
kuat kembali seseorang itu untuk melakukan aktiviti demi aktiviti ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala adalah tidur. Tidur Ashabul Kahfi ini adalah yang luar biasa disebabkan oleh kerana bilangan atau lamanya masa yang dipergunakan atau dilalui oleh mereka Ashabul Kahfi untuk tidur. Thumma ba'athnahum, lalu kami bangkitkan mereka Ashabul Kahfi. Lina'lama ayyul hizbaini, untuk kami dapat mengetahui siapakah di antara dua golongan itu yang lebih tepat di dalam menghitung bilangan lama tidur Ashabul Kahfi itu di dalam gua. Yakni ketika bangkit satu dengan yang lain, mereka adalah saling bertanya satu dengan yang lain berapa lama tidur. Perbualan mempertanyakan berapa lama mereka tidur itu adalah sebagai satu mukaddimah dari Allah Subhanahu wa taala kalau mereka itu di dalam menghitung jumlah atau masa lama mereka tidur itu adalah tidak tepat seperti mana hakikat sebenarnya lama mereka tidur. Tapi dibangkitkan, kenapa mereka tanya berapa lama mereka itu tidur, berapa lama kita tidur? Kenapa mereka tanya soalan ini? Selalunya orang tidur tak akan bertanya berapa lama pun untuk tidur sebab kebiasaannya tidur adalah normal masa yang dilalui untuk tidur. Tapi ini ditanya sebab Allah ingin memberitahukan akan keajaiban yang berlaku kepada mereka, sesuatu perkara yang luar biasa berlaku kepada mereka, yang mana perkara itu menjadi pengajaran untuk mereka dan orang-orang yang hidup ketika mereka itu dibangkitkan lagi setelah sekian lama tidur, dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih Habib, dan kita akan sambung lagi kisah Ashabul Kahfi selepas kita berehat sebentar. Silakan. Di siaran kami pada petang ini, kita bersama lagi dengan Habib Ali Zainal Abidin, pemimpin Majlis Taklim Darul Murtada, mengupas surah Al-Kahfi. Dan sebelum kita berhenti berehat tadi, Habib ada menerangkan bagaimana pemuda-pemuda yang telah ditidurkan beratus tahun ini dikejutkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Silakan Habib. Nahnu naqussu 'alaika naba'ahum bil haqq. Kami Allah kisahkan kepada kamu, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, naba'ahum, kisah mereka bil haq, dengan sebenarnya. Ya salam. Alangkah baik bila mana seseorang itu memahami bagaimana makna Allah Subhanahu wa taala pun juga menggunakan salah satu wasilah untuk tarbiyah melalui kisah. Kisah yang suka didengar dan sifat semula jadi manusia suka kepada kisah. Allah Subhanahu wa taala pun menceritakan kisah-kisah itu untuk menghibur kepada baginda Rasulullah dan juga untuk memberikan pengajaran kepada umat sepanjang zaman untuk pentingnya seseorang itu menelaah, mengkaji, mendalami tentang kisah-kisah Al-Quranul Karim. Ayat ini juga menyentuh tentang pentingnya seseorang mengkaji tentang sejarah. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mengkaitkan dalam ayat ini dengan kata-kata bil haq, dengan benar. Untuk tidak tergelincir akan kisah-kisah yang tidak benar. Untuk tidak terpedaya dengan kisah-kisah yang tak bersumberkan dengan sumber yang hak. Allah menyentuh tentang pentingnya untuk memilih kisah sebagai wasilah untuk mendapatkan pengajaran, dan juga kisah yang perlu dikisahkan itu adalah kisah yang bersumberkan dengan sumber yang benar. Nahnu naqussu 'alaika. Kami Allah kisahkan kepada kamu, wahai Muhammad, wahai Rasulullah. Tentunya kalau ada satu cara yang lebih baik daripada mengkisahkan kisah-kisah yang diceritakan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, pastinya akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang digunakan kisah.
Nahnu naqussu, kami Allah kisahkan kepada kamu wahai Muhammad, wahai Rasulullah dan umat sepanjang zaman, naba'ahum, berita mereka, bil haq, dengan benar. Siapa mereka yang dikisahkan oleh Allah? Allah sebutkan dengan penuh bangga. Allah Subhanahu wa taala membanggakan hambanya itu, Ashabul Kahfi itu, orang-orang muda itu yang bertahan berpegang kepada agama. Innahum fityatun amanu birabbihim. Ya salam. Sesungguhnya mereka itu adalah pemuda-pemuda yang beriman kepada Tuhan mereka. Seseorang boleh mendakwa dirinya beriman, tapi berbeza orang itu bila mana diakui oleh Allah sebagai orang yang beriman. Seseorang boleh mengaku dirinya seorang mukmin, tetapi adakah dia di sisi Allah Subhanahu wa taala diakui keimanannya oleh Allah Subhanahu wa taala? Berbeza orang yang mengaku dengan orang yang diakui. Lebih-lebih lagi yang mengakui adalah Rabbul Alamin Subhanahu wa taala. Innahum fityatun amanu. Mereka adalah golongan pemuda yang beriman birabbihim, dengan Tuhan mereka. Sungguh bertuah mereka yang diakui oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai golongan orang-orang yang beriman. Moga-moga kita semua yang membaca dan juga memahami serta menghadiri, menyaksikan acara ini daripada golongan orang-orang beriman dan diakui keimanan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Amanu birabbihim, mereka beriman kepada Tuhan mereka, wazidnahum huda, maka kami Allah tambahkan kepada mereka hidayah. Ada dua perkara di sini tentang iman dan tambahan hidayah setelah iman. Di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu bertambah dan juga berkurang. Bertambah dengan ketaatan dan berkurang dengan kemaksiatan. Al-ulama membahagikan iman itu menjadi 3 kategori. Yang pertama, iman yang sentiasa bertambah dan tidak berkurang. Iman yang tidak bertambah dan tidak berkurang. Yang ketiga, iman yang bertambah dan boleh berkurang. Adapun iman yang bertambah dan tak pernah berkurang adalah iman para anbiya dan para rasul. Sentiasa mereka itu keimanannya bertambah dan tidak berkurang. Adapun iman yang tidak bertambah dan tidak berkurang adalah iman para malaikat. Adapun iman yang boleh bertambah dan boleh berkurang adalah iman manusia selain daripada manusia ataupun jin, selain daripada rasul dan juga selain daripada para anbiya. Oleh karena itu, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahukan bahwasanya iman itu boleh bertambah. Sebab Allah bagi tahu, innahum fityatun amanu, mereka itu beriman kepada Tuhan mereka, wazidnahum, dan kami tambahkan kepada mereka hidayah, yakni kami tambahkan iman melalui hidayah yang kami berikan kepada mereka. Apakah wasilah untuk kita mendapatkan tambahan di dalam iman? Salah satunya, sebagaimana tadi hadis Nabi yang saya sebutkan, adalah iman akan bertambah dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah iman akan bertambah kepada seseorang bila mana orang itu rapat dengan orang-orang yang mendapatkan hidayah dan iman dari Allah Subhanahu wa taala. Ulaika alladzina hadahumullah fabihudahum iqtadih. Ulaika, mereka itu, yakni para anbiya, para rasul, para aulia, hadahumullah, yang sudah diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Fabihudahum, maka dengan hidayah yang Allah telah berikan kepada mereka, iqtadih, ikutlah kamu dengan mereka, kamu akan diberikan hidayah juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Idzan, daripada 2 perkara yang penting bagi kita untuk menambahkan iman, amal ibadah yang kita lakukan
ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga yang kedua adalah bersahabat dengan orang-orang yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Itu yang sentiasa kita setiap hari memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ihdinas siratal mustaqim, berilah kami hidayah petunjuk jalan yang lurus. Macam mana nak dapatkan hidayah petunjuk jalan yang lurus? Siratal ladzina an'amta alaihim, iaitu jalan orang-orang yang engkau Allah beri hidayah kepada mereka, tunjukkan kepada mereka, beri nikmat kepada mereka. Kita ingin mengetahui sudahkah kita mendapatkan hidayah atau tidak? Siapakah kawan yang kita berkawan dan duduk bersamanya, bersahabat dengannya? Kalau kita rapat dengan orang-orang yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, maka kita menghampiri untuk mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Dan seseorang bila mana mendapatkan hidayah, disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersyukur akan nikmat hidayah. Orang kadang-kadang bersyukur karena nikmat yang Allah berikan berupa harta atau berupa kesehatan atau apa saja hajat-hajat yang didapat setelah dia memohon kepada Allah. Tapi sebahagian lupa untuk bersyukur dengan nikmat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quranul Karim, Allah bercerita tentang segolongan manusia yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala akan nikmat hidayah. Kita selalu dengar ayat itu dibacakan oleh penceramah-penceramah ketika dalam mukaddimah khutbahnya akan memulai dengan kata-kata itu. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan hidayah kepada kami. Kalau bukan kerana hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, maka kami tidak akan mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kepada Allah akan nikmat hidayah. Maka ada 3 perkara untuk mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah dengan amal ibadah, ketaatan dan kebaikan. Yang kedua, duduk rapat bersama dengan orang-orang yang mendapatkan hidayah. Yang ketiga, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya terus dibimbing dan diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wazidnahum huda, dan kami tambahkan kepada mereka hidayah. Mereka membela agama Allah, Allah lindungi dan jaga mereka. Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idzan syatata. Dan kami perkukuh, ini janji Allah Subhanahu wa taala, dan kami perkukuh iman di dalam hati mereka, Ashabul Kahfi, ketika mereka berdiri di hadapan raja mereka lalu berkata, Tuhan kami ialah Tuhan yang mempunyai langit dan bumi. Kami tidak akan menyembah Tuhan yang lain selain daripadanya. Tentu kalau kami menyembah kepada selain daripadanya, tentu kami berkata dengan perkataan yang jauh daripada kebenaran. Warabatna ala qulubihim. Rabata, diperkuat, tambahkan kekuatannya lagi oleh Allah Subhanahu wa taala akan keimanan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iman bila mana masuk dalam hati dan sanubari seseorang, maka Allah Subhanahu wa taala akan memperkuat iman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu hakikat keimanan yang diberikan oleh Allah. Moga-moga Allah beri kekuatan keimanan yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Wallahu ta'ala a'lam. Terima kasih Habib. Sesungguhnya iman kita bertambah dengan kebaikan dan iman itu akan berkurangan dengan kemaksiatan. InsyaAllah kita akan sambung lagi perbincangan ini selepas kita berehat sebentar. Silakan. Kembali dalam Al-Kuliah secara langsung dari Seri Pentas. Untuk tidak membuangkan masa, teruskan bersama Habib. Silakan Habib.
Iman adalah satu anugerah terbesar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapa yang dikehendaki. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Sallallahu al-afiyah." Mintalah kamu kepada Allah al-afiyah, kesihatan. Sesungguhnya tak seorang pun diberikan oleh Allah satu nikmat yang lebih besar setelah iman, setelah yakin, yang lebih besar daripada nikmat al-afiyah. Al-iman diletakkan di nikmat terbesar. Lalu setelah itu al-afiyah. Oleh kerana demikian, seseorang pun memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya dikekalkan dalam keadaan iman. Hercules ketika bertanya kepada Abu Sufyan, menjemput kepada Abu Sufyan dan kafilah yang bersama dengannya, setelah Hercules mendengar tentang adanya seorang yang mengaku daripada bangsa Arab, mengaku kalau dia adalah seorang nabi, maka Hercules bertanya kepada Abu Sufyan. Di antara soalan yang ditanya oleh Hercules kepada Abu Sufyan, adakah pengikut nabi itu setelah beriman kepada nabi itu keluar daripada agama, daripada keimanan kepadanya? Kata Abu Sufyan mengatakan tidak. Hercules mengatakan demikian, bila mana iman sudah masuk di dalam hati dan sanubari seseorang, iman itu tak akan keluar. Sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Ammar bin Yasir, yang ayah dan ibunya dihukum, diseksa, tapi Ammar tidak beranjak daripada keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mus'ab ibn Umair, yang diancam oleh ibunya, mengatakan kepada Mus'ab ibn Umair, kalau kamu tidak keluar daripada agama Muhammad, aku, yakni ibunya, akan berada di bawah terik panas matahari, tidak akan makan, tidak akan minum dan tak akan masuk ke dalam rumah sehingga kematian datang kepada aku. Mus'ab ibn Umair mengatakan, ya Ummah, law indaki mi'atu nafsin, kalau kamu wahai ibuku mempunyai 100 nyawa, wa kharajat wahidah tilwal ukhra, satu demi satu nyawa itu keluar daripada tubuh badanmu, aku tak akan keluar daripada agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bilal ibn Rabah yang diseksa dan oleh tuannya Umayyah bin Khalaf, maka diletakkan batu yang hanya keluar daripada lisannya adalah ahadun ahad. Di dalam kesakitan tubuh badannya merasakan manisnya iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian iman itu bila mana menyatu di hati dan sanubari seseorang, maka apapun jenis dugaan yang dihadapi oleh seorang yang beriman itu, manisnya iman lebih dirasa berbandingkan kepada berat musibah yang menimpa kepada seseorang tersebut. Demikian mereka Ashabul Kahfi yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dilucutkan daripada segala jenis kemewahan yang dimiliki oleh mereka sebelum ini, tetapi iman memantapkan mereka untuk berpegang kepada agama Allah Subhanahu wa taala dan diperkuat oleh Allah Subhanahu wa taala, warabatna ala qulubihim, yakni kami perkukuh iman yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala idqamu, ketika mereka berani mengatakan kepada raja mereka setelah mereka itu disuruh untuk menyembah kepada berhala, mereka mengatakan Tuhan kami adalah Tuhan yang mempunyai, yang memiliki langit dan juga bumi. Lan nadwa min dunihi ilahan laqad qulna idzan syatata, kami tidak akan menyeru, tidak akan menyembah, tidak akan berdoa kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala, daripada tuhan-tuhan manapun juga. Kalau itu yang kami buat, maka kami melakukan perkara yang melampaui batas. Haula'i qamun ittakhadhu min dunihi alihatan laula ya'tuna 'alaihim bisultanin bayyin faman adlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba. Mereka ini, kata mereka Ashabul Kahfi, kaum kami, mereka itu mengangkat Tuhan yang lain selain daripada Allah. Mengapa mereka tidak menunjukkan dalil atau bukti yang nyata atas apa yang mereka yakini? Siapa lebih zalim dari orang-orang yang mengadakan dusta terhadap Allah Subhanahu wa taala? Difikirkan oleh mereka Ashabul Kahfi yang beriman kepada Allah, yang sudah mencicipi manisnya iman,
menyesali dan juga terkilan dengan mereka kaum Ashabul Kahfi itu sendiri yang tak mahu beriman. Man dhaqa araf, kata pepatah Arab. Yang sudah rasa, dia boleh tahu apa rasa itu. Maka mereka Ashabul Kahfi yang sudah mencicipi manisnya iman mengatakan mereka itu, yakni kaum bangsa Ashabul Kahfi yang menyembah kepada berhala itu, tak dapat membuktikan dalil dan bukti akan kebenaran dakwahan mereka di dalam menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala, dan tak ada orang yang lebih zalim melebihi daripada orang yang menjadikan bersama dengan Allah Tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatih wa yuhayyi' lakum min amrikum mirfaqa. Dan ketika kamu memisahkan diri dari mereka, yakni Ashabul Kahfi memisahkan diri daripada kaum mereka sendiri, dan apa yang mereka sembah daripada berhala-berhala itu selain daripada Allah, maka berdiamlah, berlindunglah kamu wahai Ashabul Kahfi di dalam gua. Nanti Tuhanmu melimpahi rahmatnya kepadamu dan menyediakan untukmu dari urusanmu barang-barang keperluanmu. Yakni disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meninggalkan kaumnya, meninggalkan kampungnya. Macam mana Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada mereka Ashabul Kahfi sementara mereka bukan nabi? Macam mana mereka boleh menerima arahan dari Allah Subhanahu wa taala? Kalau nabi boleh melalui wahyu. Mereka dapat arahan daripada Allah Subhanahu wa taala melalui ilham, melalui taufik, melalui hidayah. Allah mempunyai pelbagai cara untuk menyampaikan kehendaknya kepada setengah hambanya untuk diilhami dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Terkadang seseorang mempunyai firasat, dan firasat itu bila mana baik itu datang daripada ilham Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Dalam Al-Quran Allah banyak menceritakan tentang perkara-perkara yang serupa. Allah pernah mewahyukan atau mengilhamkan kepada lebah untuk membuat rumah. Macam mana Allah nak berikan wahyu kepada lebah? Berupa ilham diberikan oleh Allah kepada lebah untuk buat rumah yang begitu unik, yang begitu menakjubkan, rumah yang dibuat oleh lebah. Bukan lebahnya, tapi ilham dari Allah Subhanahu wa taala. Desain yang Allah letakkan dalam lebah itu untuk boleh membuat satu rumah yang orang lain bila mana mengkaji rumah lebah merasa takjub dengan keajaiban yang ada pada rumah lebah itu. Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada ibu Nabi Musa agar supaya meletakkan Nabi Musa di sungai Nil, dan pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala berjanji inna radduhu ilaiki. Kami Allah berjanji nak mengembalikan Nabi Musa kepada engkau wahai ibu Nabi Musa. Macam mana Allah berkata kepada ibu Nabi Musa? Melalui ilham juga. Sama, Ashabul Kahfi diilhami oleh Allah Subhanahu wa taala dengan disuruh untuk masuk ke dalam gua, dan masuklah mereka ke dalam gua meninggalkan orang-orang yang menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyelamatkan agama mereka. Ayat ini memberikan satu inspirasi kepada kita bahwasanya tempat yang kita tak boleh mengubah daripada tempat yang tidak baik kepada yang baik, maka jangan sampai kita tergelincir untuk menjadi tidak baik sama dengan mereka. Maka kita meninggalkan tempat itu, lari bersama agama, bukan lari dari agama, tapi khawatir kalau berada di tempat tersebut akan terpengaruhi minda, agama, keyakinan yang kita yakini dengan benar bila mana duduk bersama dengan orang-orang yang dapat merubahkan keimanan, akhlak kita yang baik, yang mana kita mengambil yang demikian itu daripada agama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermula keajaiban-keajaiban yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Ashabul Kahfi. Apakah keajaiban itu? Wa tara syamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim dhatal yamin wa idza gharabat taqriduhum dhatal shimal wa hum fi fajwatin min dzalika min ayatillah. Man yahdillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan mursyida. Dan engkau melihat matahari ketika terbit condong dari gua mereka ke sebelah kanan, dan ketika terbenam
dilaluinya gua itu ke sebelah kiri, sedang mereka di dalam lapangan gua itu. Demikian itu sebahagian dari tanda-tanda kekuasaan Allah. Barang siapa yang ditunjukkan Allah, niscaya dia mendapat petunjuk, dan sesiapa yang disesatkannya, maka tiadalah kamu mendapati wali yang menunjukkannya. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ingin melihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjaga, melindungi kepada orang yang menjaga agama Allah. Keajaiban yang begitu luar biasa kepada pemuda-pemuda yang membela kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Wa tara syamsa, dan kamu melihat, tara melihat, asy-syamsa matahari, idza tala'at, bila mana terbit, tazawaru an kahfihim dzatal yamin. Matahari itu adalah berpindah ataupun condong ke sebelah kanan daripada mulut gua yang di dalam gua itu Ashabul Kahfi sedang tidur. Ayat ini Allah kisahkan kepada baginda Rasulullah. Wa tara syamsa, dan kamu melihat kepada matahari. Waktu itu Rasulullah belum ada lagi. Macam mana dikatakan oleh Allah dan kamu melihat? Maknanya, dan tahukah kamu bagaimana ketika matahari itu terbit? Tazawar, matahari itu yang berpindah, dicondongkan, dialihkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengenai cahaya matahari itu kepada mulut gua, sehingga panasnya terik matahari itu akan mengenai kepada mereka Ashabul Kahfi yang berada di dalam gua. Mudahnya adalah matahari ketika terbit, cahaya matahari itu akan masuk melalui mulut gua, sementara mereka Ashabul Kahfi sedang tidur. Dalam kelas yang lalu saya katakan bahwasanya Al-Kahfi itu gua yang luas dalamnya. Mereka Ashabul Kahfi dapat tidur di gua itu. Mulut gua itu, pintu gua itu adalah menjadi laluan bila mana matahari terbit dan bila mana matahari terbenam. Allah Subhanahu wa taala mengalihkan mataharinya, cahayanya dialihkan untuk mengenai mulut gua ketika terbit dan ketika terbenam. Ini matahari bermula dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, hanya yang boleh berlaku kepada matahari itu adalah ketika gerhana matahari. Ada baru sedikit perbezaan yang berlaku kepada matahari. Tetapi ini kejadian diubah, dialihkan cahaya matahari ketika terbit, bukan hanya ketika terbit, tapi ketika terbenam juga dialih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengenai mulut gua. Sebab apa? Seseorang itu kalau terkena sinaran matahari dalam masa tertentu, memang tubuh badan ini perlu kepada sinar matahari. Tetapi kalau 309 tahun terkena sinar matahari, maka kulit seseorang ini boleh terbakar dengan panasnya matahari yang setiap hari ketika terbit dan ketika terbenam dikenai oleh cahaya panas matahari. Kulit ini boleh rosak ataupun terbakar ataupun terkesan dengan kesan yang negatif kepada tubuh badan ini disebabkan oleh kerana terkesan dengan terik panas matahari sekian lama masanya. Allah Subhanahu wa taala boleh tutup mulut gua itu. Allah Subhanahu wa taala boleh mengatakan kepada kulit Ashabul Kahfi, wahai kulit, janganlah kamu terkesan dengan panas terik matahari. Boleh. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menjadikan mataharinya yang berpindah, mataharinya yang cahayanya itu dihalang oleh Allah atau dipindahkan untuk tidak memasuki mulut gua dan menyakiti kepada mereka orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Terima kasih Habib. Semoga kita dipilih menjadi golongan yang akan pertahankan keimanan walaupun hilang kemanisan di dunia. Kita akan berehat sebentar dan kembali selepas ini bersama Habib. Silakan. Alhamdulillah dan terima kasih kepada anda masih terus setia mendengar kupasan surah Al-Kahfi dari Habib Zainal Abidin.
Dan untuk tak buang masa, kita teruskan bersama Habib. Silakan Habib. Segala makhluk hanya mentaati kepada satu perintah. Walaupun makhluk itu kita nampak adalah bukan makhluk yang mempunyai akal seperti manusia, tapi mereka mempunyai hubungan dengan penciptanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala pernah menyuruh kepada api untuk menjadi sejuk kepada Nabi Ibrahim, walaupun api itu dicipta oleh Allah adalah mempunyai sifat panas. Allah Subhanahu wa Ta'ala mampu untuk memindahkan cahaya api atau menyembunyikan cahaya api, tetapi panasnya itu ada. Allah pun mampu untuk mewujudkan api dengan cahaya dan panasnya. Semua hanya patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Api yang menyala begitu besar membakar kepada Nabi Ibrahim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kepada api itu, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Api disuruh sejuk, apinya menyala. Mathaluhum kamathalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaballahu binurihim. Perumpamaan mereka orang munafik umpama orang yang menyalakan api untuk mendapatkan cahaya. Allah hilangkan cahayanya, panas apinya ada. Segala sesuatu hanya patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matahari pun sama. Patuh kepada Allah ketika disuruh untuk mengalihkan cahayanya daripada mengenai mulut gua dan membakar kepada kulit Ashabul Kahfi. Matahari pun memindahkan cahayanya ketika terbit dan ketika terbenam. Wahum fi fajwatim min. Mereka Ashabul Kahfi berada di dalam tanah yang lapang itu, di dalam gua. Dzalika min ayatillah. Yang demikian itu adalah tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanda kebesaran Allah pada perpindahan perubahan matahari ketika terbit dan terbenam. Tapi tanda kebesaran yang lebih hebat adalah sebab yang menjadikan matahari itu berpindah adalah keimanan yang begitu luar biasa ada kepada mereka Ashabul Kahfi, sehingga semua ciptaan Allah dalam alam raya ini ditaskhirkan oleh Allah kepada hamba-hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata baginda Rasulullah, rubba ash'ath aghbar law aksam madfu'un bil abwab law aksam ala Allah la abarrah. Terkadang kamu nampak orang yang tak dihiraukan, yang pakaiannya tak kemas, tapi di sisi Allah dialah orang yang tinggi kedudukannya. Kalau dia berdoa kepada Allah, confirm doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebahagian daripada hamba-hamba Allah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-kaun ini ditaskhirkan oleh Allah untuk ikut kepada si hamba yang telah beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. May yahdillahu fahuwal muhtad. Siapa orang yang diberi hidayah oleh Allah, maka dialah orang yang mendapatkan hidayah. Tak ada orang dapat bagi hidayah kepada sesiapa yang tak nak beri hidayah oleh Allah. Tak ada orang yang dapat menyesatkan sesiapa yang ingin diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita orang-orang yang diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud. Wa tahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud. Dan engkau menyangka mereka itu bangun, sedangkan mereka itu tidur. Engkau menyangka mereka bangun, tapi mereka itu tidur. Macam manakah agaknya dalam bayangan, dalam gambaran kita, orang itu dianggap sebagai dia bangun, tapi hakikatnya tidur. Terkadang orang buka mata, tapi dia tidur. Ashabul Kahfi demikian juga. Dikatakan kalau mereka ketika tidur membuka matanya, tetapi mereka itu tidur. Wa nuqallibuhum dhatal yamin wa dhatal shimal. Sedang kami bolak-balikkan badan mereka ke sebelah kanan dan ke sebelah kiri. Orang tidur memang balik kanan, balik kiri. Tapi beza Ashabul Kahfi. Kita kalau tidur balik kanan, balik kiri, itu tidak dikatakan Allah yang balikkan kamu. Tapi Ashabul Kahfi, Allah berfirman, kami balikkan badan mereka ke kanan dan juga ke kiri. Dinisbahkan perbuatan membolak-balikkan tubuh badan Ashabul Kahfi kepada Allah. Apa sebab?
agar supaya mereka itu ketika tidur dengan bolak-balik itu adalah agar supaya tubuh badan mereka itu tidak dimakan oleh tanah, maka dibolak-balikkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedang penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada beberapa ayat yang kita bahas sebentar tadi menunjukkan bahwasanya pentingnya seseorang itu untuk meminta iman dan juga ditambahkan iman serta dikekalkan iman dan diperkuat iman itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Meyakini bahwasanya berpegang dengan iman akan menambahkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala kepada mereka orang-orang yang beriman. Wallahu taala a'lam bissawab. Alhamdulillah, terima kasih Habib, dan dengan begitu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana diizinkan untuk mendengar kupasan daripada Habib Ali Zainal Abidin, dan insya-Allah kita akan sambung lagi kupasan ini pada kesempatan yang lain. Dan sebelum berpisah, tunaikanlah kewajipan anda pada hujung minggu ini dan buatlah pilihan yang bijak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم.